Dalam kupasan kali ini, kita akan lihat inovasi tapi bukan sebagai sesuatu yang ajaib atau magic. Sebaliknya, kita akan lihat ia sebagai satu set alatan yang ya, sesiapa sahaja boleh pelajari. Jom kita bongkar lima kunci utama yang boleh ubah cara anda fikir dan selesaikan masalah. Pernah tak rasa macam tu? So? Rasa macam dah langgar dinding, tersekat dan masalah depan mata tu nampak mustahil sangat. Hmm, kita semua pernah laluinya kan? Tapi, macam mana pula kalau saya cakap sebenarnya ada satu cara yang sistematik untuk cetuskan idea-idea hebat sama macam yang para pencipta terhebat dunia gunakan? Sebabnya kita kena lupakan terus mitos pasal mentol menyala atas kepala secara tiba-tiba tu. Inovasi yang betul-betul mengubah dunia ni selalunya bukan nasib baik tau. Ia adalah hasil daripada satu kaedah yang berstruktur, satu sistem. Okey, jom kita kenali sistem ni. Namanya Trees. Bunyi macam canggih sikit kan? Tapi ia bukan sihir. Ia sebenarnya satu pendekatan yang sangat logik dan sistematik untuk berinovasi. Satu cara untuk kita berfikir di luar kotak tapi dengan cara yang teratur. Dan inilah yang buatkan Trisni istimewa sangat. Ia bukan teori yang orang reka dalam makmal. Sebaliknya, Trisni dibina dengan mengkaji ciptaan-ciptaan yang paling berjaya dalam sejarah. Para pengkaji ini cari corak-corak penyelesaian yang sama yang selalu muncul. Ya, anda tak salah dengar. Bukan seribu, bukan sepuluh ribu, tapi berjuta-juta patent. Bayangkan mereka kaji semua ini selama bertahun-tahun semata-mata nak cari prinsip universal yang menjadi rahsia di sebalik setiap ciptaan yang berjaya. Jadi asasnya memang kukuh. Okey, alat yang pertama dalam toolkit kita ialah prinsip segmentasi. Konsep dia sangat mudah. Kalau ada benda yang besar dan rumit, kita pecahkan dia jadi kecil-kecil supaya senang nak diurus. Senang cerita, bayangkan macam main Lego. Daripada kita cuba nak ukir okay sesuatu daripada sebongkah batu yang besar, lebih baik kita bina guna kepingan-kepingan kecil yang boleh dicantum. Setiap kepingan tu bebas, boleh diubah dan boleh diganti. Contoh paling power tengok ni. Dulu ada satu komputer mainframe yang gergasi. Sekarang, kita ada rangkaian beribu-ribu komputer peribadi yang jauh lagi hebat. Sama juga macam trak sebuah trak besar yang susah nak gerak dipecahkan jadi kepala trak dan trailer, jauh lebih fleksibel. Baiklah, prinsip kedua ni bunyinya macam pelik sikit pada mulanya. Ia dipanggil prinsip pengasingan atau dalam bahasa Inggeris trimming. Prinsip ni kata, kadang-kadang cara terbaik nak baiki sesuatu ialah dengan membuang sebahagian daripadanya. Idea dia macam ni, kita cari mana-mana bahagian dalam satu sistem yang tak berapa penting atau asyik buat hal, lepas tu kita buang je. Dan kita biarkan bahagian lain yang tinggal tu ambil alih tugas dia. Hasilnya, sistem tu jadi lebih ringkas, lebih murah dan selalunya jauh lebih cekap. Petikan ni memang merumuskan segalanya. Matlamat dia bukan buang saja-saja tau. Matlamatnya adalah untuk dapat fungsi yang sama atau lebih baik tapi dengan kos dan kerumitan yang lebih rendah. Itulah yang dikatakan elegan dalam reka bentuk. Okey, daripada buang komponen, sekarang kita beralih pula kepada menyempurnakan setiap bahagian yang ada. Ini ialah prinsip kualiti setempat. Ia semua tentang penghususan, iaitu pastikan setiap bahagian berfungsi dengan cara yang paling optimum. Maksudnya, daripada kita buat satu benda yang okeylah untuk semua benda, lebih baik kita reka setiap bahagian tu untuk jadi pakar dalam tugas dia sendiri. Kita nak setiap bahagian tu menyerlah dalam fungsinya yang spesifik, menjadikan keseluruhan objek tu lebih cekap. Dan yang bestnya, benda ni ada kat sekeliling kita je. Cuba fikirkan, pensel dengan pemadam kat hujung dia tukul yang ada sekali pencabut paku ataupun kotak bekal yang ada bahagian khas untuk simpan makanan panas dan sejuk setiap bahagian ada kualiti unik dia sendiri prinsip kita yang seterusnya ni dia lawan sikit apa yang kita selalu fikir kita selalu rasa simetri tu cantik simetri tu bagus kan tapi prinsip asimetri ni tunjukkan yang kadang-kadang ketidakseimbangan yang disengajakan itulah kunci kepada prestasi yang lebih baik Ya, dengan sengaja memecahkan simetri, kita sebenarnya boleh hack reka bentuk tu untuk cipta fungsi baru atau selesaikan masalah yang rumit. Ia satu teknik yang sangat bijak, terutamanya bila reka bentuk yang simetri tu dah sampai ke hadnya. Dan contoh dia memang gempak. Pengadun simen guna bilah tak simetri supaya bancuhan lebih sekata. Tombol boleh dikunci pada batang besi dengan cuma meratakan satu bahagian. Dan yang paling ikonik, bentuk sayap kapal terbang yang tak simetri itulah yang bagi dia daya angkat untuk terbang. Semuanya sebab ketidakseimbangan yang dirancang. Dan alat terakhir kita untuk hari ini. Kita akan tengok macam mana bila kita gabungkan tenaga, hasilnya boleh jadi luar biasa. Inilah dia prinsip penggabungan. Pendek kata, kekuatan dalam bilangan. Prinsip ni senang je, dia pasal kuasa kolektif. Bila kita kumpulkan benda-benda yang sama untuk bekerja serentak, kita boleh tingkatkan kecekapan dan prestasi keseluruhan sistem tu dengan mendadak. Contohnya ada di mana-mana. Supercomputer ada beribu-ribu cip pemproses yang bekerja serentak. Bidai tingkap, semua bilah dia bergerak sekali sebagai satu unit. Ataupun papan lita yang ada cip di kedua-dua belah. Semuanya pasal gabungan tenaga. Jadi itulah dia lima kunci utama dari toolkit pencipta segmentasi, pengasingan, kualiti setempat, asimetri dan penggabungan. Ini bukan lagi teori yang abstrak tau. Ini adalah alatan praktikal yang sekarang dah ada dalam genggaman anda. Percayalah cakap saya, lepas ni cara anda pandang dunia akan berubah sikit. Anda akan mula nampak rahsia di sebalik setiap rekaan. Macam pakai cermin mata baru yang tiba-tiba tunjukkan kebijaksanaan di sebalik benda-benda biasa di sekeliling kita. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu cabaran seronok punya. Pandang sekeliling anda sekarang juga. Pilih satu objek. Mungkin pen, cawan atau telefon anda. Sekarang, cuba fikirkan macam mana anda boleh gunakan salah satu dari lima prinsip ni pada objek tu. Apa yang boleh anda perbaiki? Jawapannya mungkin akan mengejutkan anda.